University of Seoul telah menjalinkan kerjasama mengadakan kem kajian bersama dan pertukaran budaya menerusi kajian kualiti air serta sistem kumbahan bertempat di daerah Jeli Kelantan. Kerjasama ini selaras dengan hasrat dan aspirasi Sustainable Development Goal 2030 dan dapat meluaskan pengalaman pelajar melalui perkongsian ilmu dan budaya serta kemahiran dalam bidang sains. Hasil kajian yang dilaksanakan oleh penyelidik mempunyai perancangan di masa hadapan bagi menjalankan program susulan di Seoul International School pada setiap tahun secara berselang-seli di kedua-dua negara. Kerjasama ini ialah inisiatif daripada Fakulti Biokejuruteraan dan Teknologi dalam penyelidikan dan juga kerjasama akademik antara kedua-dua universiti dalam bidang alam sekitar utama. Dan kita tahu ini adalah kerjasama yang bagus kerana isu alam sekitar ini adalah sesuatu yang besar bagi kita juga. Dan seperti yang kita sedia maklum bahawa Universiti Malaysia Kelantan memberi tumpuan khusus kepada isu yang berkait dengan alam sekitar. Dan ini adalah kerjasama yang bertepatan kerana Universiti Seoul ini adalah universiti yang terulung dalam bidang alam sekitar. Dan keseluruhan universiti ini memberi tumpuan kepada penambahbaikan usaha untuk pemuliharaan alam sekitar, terutamanya di bandar-bandar, di bandar. Dan kita pun juga di bandar sebenarnya, tetapi kita seolah-olah bersifat seperti di luar bandar kerana pengurusan alam sekitar yang tidak baik. So dengan kerjasama ini kita harap kita akan dapat lakukan sesuatu perubahan, perbezaan dalam pengurusan hal ehwal alam sekitar khususnya di bandar. Sebab kita di Kota Baru sendiri pun ada banyak isu alam sekitar bandar-bandar yang kita perlu penyelesaian. Dan saya bagi pihak universiti ingin mengalu-alukan kerjasama ini dan berharap akhirnya kita akan dapat impak daripada kerjasama ini dalam pengurusan.